Kalaulah hari itu boleh temankan ayah macam biasa, boleh temankan ayah nak beli basikal tu, rasanya hasil sekarang ni boleh dengan ayah juga kan. Tak payahlah boleh nak sedih-sedih macam ni. Betul tak, Nek? Astagfirullah, anak Azim, Lil. Apa yang kamu cakap merepek ni? Kan ini kan ada. Nenek tak mau dengar lagi. Kalau ayah dengar dia cakap macam ini, dia lagi sedih, Lil. Berdosa dia cakap macam ni, tahu? Mel, bawa Lil balik. Jom kita balik, cu. Jom. Dah jangan sedih, nenek ada. Okey, jom kita balik. Kan dia cantik, Mak? Cantiknya Mak ni. Macam tak percaya je. Eh, Mak ni. Nak bodek Mak pun agak-agak lah. Kalau pun tak buat apa-apa pun sanggul kan Mak je. Eh, betul lah Aiman cakap. Mak ni kan ratu sanggul. Nah, cantik. Bila Mak bersanggul kan? Kecantikan Mak tu terselah. Betul lah. Ayah sayang. Mak nak makan apa? Alung nak pergi kedai ni. Cakap je, nanti Alung masak. Ikut kamu lah, Alung. Ikut. Ish. Cakalah, Mak. Tak apalah, Alung. Kamu bawalah dia sekali. Mak ingat Mak nak rehat. Tapi... Hari ni akak belanja. Terima kasih tahu Aisyah temankan akak dekat sini. Sialah, tak apa. Tadi pun Aisyah baru habis study group. Itu yang teringat akak baru mula kerja kat sini. Sajalah datang singgah. Aisyah datang sini lagi semangat tau akak nak buat kerja. Oh, ni nanti lepas exam, Aisyah dah rancang ke nak buat permohonan guru sementara tu dekat mana? Eh? Macam mana akak tahu? Bukan Aisyah suruh Abah Hassan tanyakan pada akak ke? Betul. Baru teringat hari tu ada suruh abang tolong tanya ke akak. Tak apalah, nanti minggu depan akak nak balik kampung sebab adik akak pun dia ada exam macam Aisyah juga. Nanti akak cubalah tanya-tanyakan dekat sana. Cuma itulah, bukan apa-apa pun Aisyah kena melalui pejabat daerah juga kan? Ku tahu hanya yang Esa mampu.